Where are you from? Awak dari mana? Malaysia. Yes, where are you from? Yes. Malaysia, Indonesia. Lima, awak lima ada rakam ke? Okay. So, this is our first topic, module 1. Okay. Before that, before we start, let's we listen to the song for this topic. Okay, adik, bandingkan kanak-kanak dengan rama-rama. Eh, boleh nyanyi sama-sama. Tengok, kanak-kanak ada berapa orang? Satu, dua, tiga, empat, lima. Friends from around the world. We're all friends from around the world. We've got each other, we're not alone. My name is Ina. I'm from Malaysia. My friends from the UK. This is Paulo, he's from Brazil. His friends from the US, her name is Jill. We're all friends from around the world. We've got each other, we're not alone. We're all friends from around the world. We've got each other, we're not alone. Okay, one more time. We're all friends from around the world. Okay, mana-mana dengar awak nyanyi? Boleh buka mic, nyanyi sama-sama. Yeah. We're all friends from around the world. Okay. Tadi Iqbal tanya, siapa yang ada buku? Bolehlah tengok buku, tapi tak payah tengok buku lagi. Tak apa, Mak Lima akan tunjuk dekat slide. Okay, so the song is about what? Oh, tu tak payah tulis dekat buku tulis ke? Kita ni kawan di negara. Pasal kita ni kawan dari luar negara. Yes, we are friends from around the world. Kita ni Rina Allah. Daripada seluruh negara. Tapi awak dekat Seriti ada ke kawan ni pada luar negara? Siapa ada kawan? Tak ada, tak ada. Saya kawan dari Indonesia adalah. Dekat Kedah ada ibadah. Maklumah kat Kedah. Dekat Kedah ada Maklumah kalau dari Indonesia ada. Maklumah, ni buku surat berapa? Dari Indonesia ada. Ni tengok je depan ni dulu. Tahir tengok lagi. Besar ni negara semua orang ni.
Negara kita je kecil. Friends from around the world. So dia kata, why the song say that? We are friends from around the world. We have got each other. We are not alone. Kita ada sesama. Kita dan kita tidak keseorangan. Kalau awak nak cari kawan dekat luar negara ke apa, mungkin sekarang ni kita dah COVID-19 dah tak boleh kan nak pergi jalan-jalan. Dengan pasuat dari sungai sampai ke sungai. Sungai, surat. Ya, kan awak main surat. So, currently what we are using now? Using internet. Is it? Yeah. Pakai internet kan? Connect with each other. Kalau awak main game. Kawan dari Indonesia. Awak main game mesti ada account daripada kawan-kawan yang luar negara, betul tak? Ada? Tak apa-apa. Social media, siapa yang ada social media, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok. Saya ada. Dia ada banyak friends from orang dua. Tapi kita tak boleh lah main kawan dengan semua orang. Tengok juga kawan, okay? Jangan percaya. Berhasil! You know, internet is very dangerous. We not using it with control. Okay, tak guna dengan kawalan yang betul, internet tu bahaya. Boleh cari kawan tapi kena berjaga-jaga. Okay. Sebab boleh jadi orang tu menipu ke, nanti dia minta kita duit ke apa ke. Oh man. So ada banyak kes jenayah cyber. Call that jenayah cyber. Okay guys, so let's adakah workbook page 5? Student book ke workbook? Workbook. Oh. Buka surat 5 aja. Alright. Okay. So, awak boleh isi dekat workbook tu. Kita kan dah dengar lagu tadi. Walimah buka surat 3 ke? Buka surat apa? Ya, buka surat 3. Walimah, sedih buku buku, Mama. Walimah, nak tengok jawapan dia kat mana, Walimah? Walimah, sedih buku. Sabar, kita bakal buku pada student book. Number one. Nampak tak? Kalau siapa yang tak ada buku boleh tengok depan dulu. Okay, look at number one. The picture. Do you think who is in the picture? Siapa yang dalam gambar ni? Tengok bendera negara dia. Awak rasa siapa dalam gambar ni? Buka surat ni pun kan? Tengok yang kita nyanyi tadi, lirik tu kan? Okay, tengok number one, ada tempat kosong, betul tak? Let's see, jangan correct. Buka surat di mana ni? Okay. Look at the picture number one. Who do you think? What is her name? Awak rasa apa nama yang picture number one tu? Tu bendera negara apa? Cepat. Mana? Number one. Tengok tu lirik. Mana? Wubuk ke student book? Student book. Student.
Tak apa, tengok berapa. Lima. Tengok ni. Okey. Amerika US. Yes. Ni negara dia US. So siapa daripada US? Siapa daripada US? Siapa daripada US? Banyak. Ada milik ni. Jin, Jin. Yes. Jin. Okay. Number 2. Tidak baik. Okay, number 2. Apa number 2? Apa? Brazil. Brazil. Tak ada tempat lain. Paulo. Paulo. Okay. Who is number three? Sun negara apa? Nampak tak? Mana ada Sun? Apa dia? Kau surat China lah. Sana ada bintang lah. Matahari tu bintang. Okay, look at you. Surat tiga lah, tengok lah ada Sun. Okay. Kita dekat muka surat lima. Okay. So, dekat bawah tu. Tengok tu kalau if you are from, tengok kat bawah. Before that, okay, tengok balik ke atas. Okay, here's the flag. Okay. Mak Lima, awak tengok slide Mak Lima, okay. Look at the flag. Yeah. Apa dia masuk flag? Bendera. Okay. The first one. Yang awak nampak tu bendera from which country? Mana besar you? Okay. Yang first tu from which country? Bendera negara mana tu? Yang mana tu? Ni dekat atas Malaysia. Malaysia. Ha, ni apa? Malaysia. Kemudian from you? The US. From the US. The UK. Bendera apa? Mexico. Bendera daripada US, from the US, kemudian bendera UK, after that bendera apa tu? Mexico, Brazil, Korea, China, bendera apa? Okay. Tengok slide Walima. Mana? Okay. If awak nak cakap awak daripada Malaysia, so what should you say?
What should we say? I am not sure. Saya. Yes. I. Okay. Kenapa Malima buat I ni? Sekarang ni English kita dah pakai I am. Kita akan guna singkatan sebagai I'm. Sebut ramai-ramai. I'm. I'm. Is. Kita dah tak sebut he is. Kita akan sebut his. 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 Kalau she is, kita akan sebut she. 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 Okay. Dan tulis pun macam ni eh. Tulis I'm. Bukan I am penuh. Tulis pun I'm. She. Sebab tak nak. Banyak salin. Okay. You are ni kita kata you are. You are. You are. You are. You are. Okay. So, you are. You are. You are. Akan jadi we are. We are, we are, we are. They are akan jadi they are. We are, they are. Apa masuk I am? I am. Saya. Kalau he untuk siapa? Allah. Saya. He untuk siapa? I am. He untuk siapa? Memang kosong berapa? He untuk siapa? He untuk dia, untuk lelah. Lelaki. Semua orang nak tengok slide Mak Lima. Tak payah cari muka surat berapa. No, okay. Kalau she? She untuk perempuan. Dia untuk perempuan. Yes, untuk perempuan. Kalau you apa? Awak. Awak. Kalau we? Kita. We kita. Kami. Kalau they? Dorang. Mereka, they. Okay. So, look at number one. Malimah nak guna perkataan dengan ayat dekat sini. From Malaysia. Malimah sebut nama, dia kena buat ayat tu. Okay. Adin, buat ayat mereka dari Malaysia. Apa mereka, Adin? Cepat, Adin. Ha, Adin. Buat ayat mereka dari Malaysia. Bang, saya nak cuba. Ah, kejap aku usah. Bagi Adin dulu. Adin. Boleh tak? Adin. Ha, batuk. Batuk tutup mulut. Adin. Apa mereka, Adin? They. Ikut Malimah. They are. Dia tak cakap. Sebut dia tak cakap. Ha, apa dia? Ada tak ni yang cakap? Okay. Fusha, okay. Fusha cuba. Which one? If you want to say it, mereka dari Malaysia. Which one? They are from Malaysia. Yes, they are from Malaysia. They are Malaysia. They are the Malaysia. Okay, bagus. Okay. Rizal. Buat ayat awak dari Malaysia. Tengok slide kat apa nak sebut. We are. Cuba sama awak Malaysia. Awak. Ha? Awak bukan saya. Awak. Kis tu dia. Awak. Dia ni awak. You. You are from Malaysia. Good. Okay. Haziq and Hazim. Buat ayat saya dari Malaysia dan kita dari Malaysia.
Hazim buat saya. Sekejap. I am from Malaysia. I'm from Malaysia. Hazim. Buat ayat. Kami dari Malaysia. We are from Malaysia. Okay. Last kali. Afiq. Yeah. Afiq buat ayat. Dia lelaki. Dia untuk lelaki daripada Malaysia. Contoh nak cakap yang Fakih daripada Malaysia. Nak guna yang mana satu? He ke she? He's. Teruskan. He's apa? From Malaysia. Okay, good. Okay, so I hope that you get this. Okay, let's we move to the next. Okay. Okay, this story is about. Okay, Mak Imah buka dekat satu lagi lah. Okay, we move to the smart kids. Alright, okay. Okay, smart kids. Okay, so this is about, okay, smart kids. Where are the children going on Monday morning? Okay. So let's we read together. It's Monday morning, Greg and Anna are going on a school trip. To the museum. So dia nak pergi mana ni? Museum. Okay. So dia tanya, dia panggil, "Hi, I'm Greg. What's your name?" "I'm Carlos." So dia tanya, "Where are you from, Carlos?" "I'm from Mexico." "So you are Mexican." Maksud dia apa? Kata, "Saya daripada Mexico." Kemudian kawan dia cakap, "You are Mexican." "I'm Anna." Jadi awak Mexican. Maksudnya awak adalah orang Mexico. "And I'm Sandy." "I'm Korean." Maksudnya saya adalah orang Korea. "Oh, hi. Hey, look at that." Apa tu? Dia tengah tunjuk apa tu? Siapa tahu tu apa? Apa tahu dia tengah tunjuk apa tu? Fin. Fin. That is mummy's. So, ada kawan dekat belakang tu. Tiba-tiba dia dengar orang bersin. Achu. So, semua orang takut. He's alive. So, but not. Tapi, siapa yang dekat belakang dia ni? Greg dekat belakang. Mak dekat belakang. Mummy's tu. Okay. Oh, sorry guys. Embrace new friend. So, awak pun kena jadi orang. Embrace new friend ni maksudnya macam kita peramah lah bila kita jumpa kawan baru. Tanya dia jasa daripada mana apa semua. Okay. The point of the story is I want to highlight about apa yang kita panggil nationality orang. Nationality tu maksudnya kalau dia ni, kalau
Apa keluarga negara adik? Okay. Kalau awak daripada Malaysia, orang panggil awak apa? Apa orang panggil awak Malaysia. Kalau awak daripada Malaysia? Yes, Malaysia. Okay, nampak tak gambar bendera kat atas tu? Okay, nampak tak? Okay, nampak. Okay, look at the first flag. The UK. Okay. The UK. Orang dekat UK, kita akan panggil dia sebagai British. Orang UK, kita panggil dia orang British. Kalau orang dekat Mexico, kita panggil dia apa? Maksudnya orang yang asal daripada UK, kita panggil dia British. Sebut ikut maklumat. British. British. Okay, ikut lima. Next, people from Mexico, we call them Mexican. Orang yang asal pada Mexico, kita panggil dia Mexican. Orang yang from Brazil, kita panggil dia Brazilian. Orang daripada US, orang yang asal daripada US, kita akan panggil dia American. Orang Korea kita akan panggil dia apa? Korean. Yes, Korean. Orang Malaysia kita akan panggil dia? Malaysian. So are you Malaysian? Awak semua ni Malaysia tak? Yes, you are Malaysian. Okay. And lastly, people from China, call them Chinese. Orang Cina yang terima asal daripada China, kita panggil dia Chinese. Okay. Okay. Mak Lima ada video yang menarik untuk awak. This is about the countries around the world. The countries and what nationality that we call them. Malma, so Malma double. Yeah, ada orang tak tutup ni. Ha, kena tutup. Nama dia Takib lah, Malma. Ha? Ah, memang nama dia Takib double. Sebab saya, Malma cakap suara tu sampai Takib tu tak bercakap tapi tiba-tiba dia punya suara. Dah. Okay, dah. Okay, so mari mak tunjuk kat awak antara beberapa negara dekat dunia ni dan apa yang kita panggil orang dia. Okay. Semua orang faham tak? Kalau tak faham apa boleh tahu tau? Faham. Okay, let me watch this video. This is Argentina. People from Argentina are Argentinian. They speak Spanish. So ini contoh negara Argentina. Awak tahu kan Argentina kan? Awak kan suka bola, betul tak? Is Argentina. Orang daripada Argentina. Argentina. Spanish ni bahasa. Spanish ni maksudnya dia cakap bahasa Sepanyol, Spanish. Kalau kita orang Melayu, kita orang Malaysia kita cakap bahasa. Ada masalah tak? Tak faham. Apa dia tak faham macam mana Iqbal? Iqbal ke tanya? Maksudnya dia, this is Argentina, dia beritahu ni bendera dan negara Argentina. People from Argentina are Argentinian. Orang Argentina kita akan panggil dia sebagai Argentinian. They speak Spanish. Bahasa yang diorang cakap adalah bahasa
Spanish. So, kalau kita Malaysia, orang Malaysia kita panggil apa? Malay? Malaysian, betul tak? Orang Malaysia kita panggil Malaysian. So, why is the language that we speak? Kita tak bahasa Malay. Apa orang Malaysia? Malay, Malay. Malay. Bukan Malay, Malay. Sebut betul-betul Malay. Malay. Kita cakap bahasa. Yes, Malay. We speak Malay. Good. Betul. Bagus awak. We speak Malay. Maksudnya, kita cakap bahasa Melayu. Okay, nak tengok tak negara seterusnya? Argentinian. Nak. They speak Spanish. Tutup mic. Kawan awak tak dengar. This is Australia. People from Australia are Australian. They speak English. Wow. Austria. This is Brazil. People from Brazil are Brazilian. They speak Portuguese. Orang Brazil. Portugis tu bahasa Portugis. Orang Brazil dia cakap bahasa Portugis. Maksudnya dia bukan cakap bahasa Inggeris. Awak jangan ingat orang kat luar negara tu semua cakap bahasa Inggeris. Brazil ada bahasa dia, Portugis. Are Brazilian. They speak Portuguese. This is Canada. Canada. People from Canada are Canadian. Orang Canada kita panggil They speak Canada. English and French. Ya, ada Canada. Ada dua bahasa. Ada Singapore mah. Apa dia? English and French. Speak and French apa boleh mah? French tu maksudnya bahasa Perancis. Ha? Bahasa Perancis. French. Ha, bahasa Perancis. Oi, bahasa French ke apa? Perancis kan? Bahasa. Ni ya, orang cakap bahasa Perancis. Ha, dalam Malaysia dia cakap bahasa Melayu. Sehingga sama lah. And French. Oh, dia cakap bahasa Melayu. Tapi dia buat macam French lah. China. People from China. Chinese. And apa dia punya, they speak Mandarin and Cantonese. Kalau dekat China. Mandarin and Cantonese. Pernah dengar kan? Mandarin and Cantonese tu bahasa Cina ke lah. Bahasa orang Cina. Tapi dia ada beza sikit bahasa dia. Contoh macam awak, orang Kelantan dengan orang Kedah. Lain tak bahasa orang Kelantan dengan orang Kedah? Lain tak? Lain. Dia lain orang sikit. Orang KL cakap lain kan? Sama macam bahasa Cina ni. Mandarin and Cantonese. Dia ada beza sikit. People from China are Chinese. Okay. This is Egypt. Apa dia Egypt mah? Mesir kan, negara Arab. Tak faham lah cakap dia Egypt. Egypt. Dengar je lah Iqbal. Nanti faham lah. Ni nama Egypt ni nama negara. This is Egypt. Arab. Egypt. People from Egypt are Egyptian. Orang daripada Egypt, kita akan panggil dia Egyptian. Arab. Dan orang sana. Itu Arab. Kenapa kita panggil dia orang Arab? Sebab dia speak Arabic. Orang Arab cakap Arabic. Speak Arabic tu apa? Pasal saya awak dah belajar je lah. Memang Arab. Nasi Arab. Bahasa Arab tu memang dia cakap. Ya, Arabik tu bahasa Arab maksudnya. Arabik. This is England. People from England are English. Orang England kita panggil English dan dia orang cakap bahasa English. England.
Ini French, ini negara Perancis. Perancis, dia akan panggil sebagai French. Ini French. Walaupun orang tu duduk Kanada, negara Kanada, tapi dia tetap guna bahasa Perancis. Kenapa? Apa sebabnya? Apa sebabnya? Mak Lima pun tak tahulah. Mungkin sebab negara dia dekat ke. Germany. Germany. Germany nama negara Germany. Germany ni nama negara Germany. Mak Lima bahasa Jerman. Bahasa Jerman tu bahasa Jerman lah. Bahasa lah bahasa. Macam kita bahasa Melayu, bahasa Inggeris lain kan? Bahasa Jerman pun lain. Inggeris lah. India. Dekat India, they speak. Orang daripada India kita panggil Indian. Indian. Mak Lima. Ya. Yeah. Yeah. Apa ni Takib panggil Mak Lima dalam chat? And they speak. Okay, dah jangan main chat. Semua orang tengok kat sini. Okay. Semua orang tengok kat sini. Tak payah balas awak bukan Mak Lima. Kenapa Takib? Ini mana macam? Dia tengok okay. Dia. Okay, tengok yang Mak Lima tunjuk kat awak ni. So, ni India, Italy. This is Italy, ni bendera dia. People from Italy, we call them Italian. Orang dari Italy kita panggil dia Italian. Okay, Mak Lima tak nak tunjuk semua. Alah, okay. Kenapa? Tak sempat dah. So there's a few country, beberapa negara and nationality, and also we know about what type of language that they speak. Antara negara dan juga apa kita panggil orang dekat negara tu dan juga bahasa yang diorang guna. Okay. Please open your workbook. Workbook. Tadi student. Workbook awak yang ni, workbook ni. Ni, dia tulis nombor. Yalah, I know. Workbook awak. Page. Okay, I would like you to do exercise page 3. T. Buat yang muka surat 3. Kena buka muka surat berapa? Buat muka surat 3, muka surat 4. Ini apa makna? Mama, buat apa Mama? exercise dekat workbook tu muka surat 3 dan 4. Mak Lima, muka surat 3 tu. Iqbal, kalau tak ada tak apa. Yang ada je buat dulu. Iqbal tak ada. Mak Lima. Tak datang ambil lagi. Mak Lima. Awak 3 dengan 4. Iqbal, awak ada buku kan? Tapi awak tak ada buku kakak awak kan? Saya guna buku kakak saya tapi dah siap. So awak kena beli workbook Iqbal. Tahu. Saya cakap nanti awak dah beli awak buat. Okay, nanti dah ada buku buat. Ya, Rick Daniel. Muka surat 3 sampai. Macam mana nak dapat jawapan dari student book? Ada workbook ke? Jawapan dia dekat student book. Rick Daniel kena tengok. Muka surat yang kita belajar tadi lah. Muka surat 5, 4, 5, 6, 7. Tapi tengok jawapan. Ada sun. Ada. Mama, ibu tak tunggu kak Puan Mama.
Ah, tunggu apa tu? Tunggu. Tunggu apa ni? Soalan ni semua ke tu ibu ke tak ada buku tu semua. Ah, nanti Iqbal ada buku Iqbal buat lah. Oh, okay. Okay, so that's all for today. Mak Limah nak awak buat latihan yang Mak Limah bagi tu.